Baik, Persatuan Badminton Kelantan PBK kini dalam usaha untuk mengembalikan kegemilangan negeri itu sebagai kuasa utama badminton negara. Bagi merealisasikannya, pihak Persatuan bercadang mendapatkan khidmat jurulatih yang mempunyai reputasi hebat. Menurut Presiden PBK, Datuk Naharuddin Hashim, pihaknya akan cuba mendapatkan khidmat bekas pemain badminton untuk menjadi jurulatih utama pasukan dan perkara tersebut kini dalam proses perbincangan akhir. Kita sedang berbincang berterusan dengan MSN dan beberapa stakeholder yang tertentu dan kita akan melancarkan program khas kemas 2026 tak lama lagi. Dan samping itu juga kita akan berkemungkinan besar untuk melantik jurulatih yang mempunyai nama besar yang boleh menjadi inspirasi besar kepada pasukan. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan insentif Kerajaan Negeri Kelantan kepada Muhammad Haikal Nazri yang menjuarai Bergu Badminton Siri Kejohanan Terbuka Antarabangsa Austria dan Muhammad Zulfati Jaafar, pemenang tempat ketiga Bergu Badminton pada Kejohanan Terbuka Antarabangsa di Dubai.